Okay. Hai, Assalamualaikum. Welcome to Mimi Yusof channel. Hari ni Mimi nak buat unboxing satu produk ni. Tapi sebelum tu Mimi nak tanya semua apa khabar lepas kita dah hampir sebulan stay at home ni. So you all, apa perasaan you all? Stress ke atau happy atau gembira atau rasa nak duduk rumah je? Atau rasa macam nak terus jadi apa orang kata working at home mom ataupun nak kerja. So time ni lah korang dapat rasa sebenarnya apa yang sesuai untuk diri korang. So bagi Mimi duduk rumah ni Mimi suka duduk rumah, macam banyak benda boleh buat. Sekejap kita bagi dia jerit sampai dia penat, okay? Bagilah Min cakap. Okay guys, okay. Kita kena buat cepat ni video ni, okay. Fine, alright. So sebenarnya ini unboxing, so kita kena fokus pada unboxing. So kita, okay, produk apa yang unboxing hari ni adalah tada! Nampak tak? Okay, this product is from Mami Hana. So kalau you all tahu Mami Hana tu dia jual produk apa. Okay, ni produk Mami Hana. Ni produk untuk kids lah. So okay, sampul tu I dah sampul apa? Sampul luar dia I dah sebab COVID ni kan, kita kena berhati-hati lah. So memang dapat tu hari ni kita orang tinggalkan beberapa jam dekat luar, lepas tu baru ambil, and then sampul tu memang cepat-cepat tanggalkan dan kita buang. Sebab kita tak tahu kan, mungkin banyak tangan yang pegang sampul tu. Okay, jadi kita tinggalkan sampul yang dalam ni. InsyaAllah rasanya seller je kot yang pegang kan. Okay, so this one first, okay, I beli combo, set combo, my first book ni. This is my first book from Mami Hana. Okay, and also Islamic audio device. So I beli combo ni. So this of course ada buku. Buku ni dia ada sound, dia ada apa, ABC dia macam-macam lah. Ada ABC apa semua, nanti kita tengok dalam dia. And then audio device ni I nak beli sebab boleh untuk time tidur. Dia ada white sound, dia ada bacaan surah semua. So memang bagus untuk tidur, untuk apa, nak bagi anak senang tidur tu. Actually I want to try. Okay, so baby, you see Mami apa ni? Ni, so cantik. See? Beautiful, right? Ha. Ni, apa? Oma Hana. Oh ya. Ha, Oma Hana. Kan? Oh ya. Oh ya. Okay, kita try buka ya. Kita buka apa yang ada dalam. Okay, see, tengok apa yang ada. Okay, dapat free marker. And ni ada marker, and then apa ni, warranty card. Okay, dia ada warranty card 1 month. Warranty card dia ni warranty for 1 month. Okay, so dia ada cara dah nak register warranty dia tu. Okay, and then this book dia, okay, dia ada button ni. So I think ni button on apa, power dia on off kan. Ini manual. Ada manual tak? Oh, dia ada kat sini, dia ada manual dia. Butang untuk mula, tamat, on off. So ni butang untuk dia mula, butang on off. And then kedua butang untuk bahasa, language or question. Question key ni untuk butang untuk soalan lah. And then butang suara ni volume. Dan ini, okay, ni music. So yang ini pula tekan dalam dia. Okay, kita tengok dalam dia. Let's open the book. My first book, Omar Hana, versi baru Islamic. Okay, so kita tengok apa di dalamnya. Tada! So ada Omar Hana biodata. So ni nanti ni Mami belikan untuk email. So email kena tulis nama email tau. Okay? So okay. And then this one, okay, first ni kita belajar huruf. Lepas tu ada belajar kenderaan. And then you know ada
boleh tulis-tulis. Mungkin tadi pakai marker tadi, boleh tulis-tulis. And this one, okay, kenderaan ABC juga ada kenderaan. Lepas tu huruf hijaiyah. Oh, huruf hijaiyah pun ada. Good. It's good. Huruf hijaiyah. And huruf ni untuk buah-buahan. Kita belajar mengira. Belajar mengira. Okay. Lepas tu ada. Oh, ni pun ada mengira. Tambah-tambah tolak. Ini nama haiwan. Kejap. Mami nak. Jangan. Don't touch. What is this? Ni okey, anggota badan. Ni belajar nombor. Ni, apa ni? 1. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ni 4. Okay, dia memang suka huruf number 4. Okay, apa lagi? Belajar bentuk. Okay, bentuk ada. Ada belajar apa? Ada belajar wuduk dan juga solat pun ada. Alhamdulillah, syukur sangat ni, best sangat. Serius sangat best. Tak sabar nak ajar Imir. Ajar Iman pun boleh juga ni untuk Iman. Okay, I try pun untuk Iman ni. Ada doa harian. Wah, ada 25 rasul, doa harian. Wah, bagus sangat, bagus ni. I think it's very complete lah. Complete sangat nak ajar anak ni. Basic yang kita nak ajar ke anak-anak. Saya daripada ABC 1, 2, 3. Pasal apa agama, pasal solat semua. And tu benda-benda basic yang kita boleh ajar di awal usia. Di awal seawal umur setahun 2 tahun kita boleh ajar. So next is apa ni? Ni Islamic audio device. Okay, Islamic audio device. Okay, ni colour pink sebab colour blue dah habis. Jadi pasrah je lah kita pakai colour pink. Mami suka colour pink. Okay. Okay, kalau ikut kat sini dia ada white noise, dia ada ocean wave. White noise, ocean wave ni lulabi. White noise tahu, ocean wave tahu lah kan. White noise tu macam tu kan. Lulabi, I'm not sure, tak ingat. Mozart. Okay, so nanti kita search Google sendiri. And surah Al-Quran ada, Omar and Hana song, zikir Mami OS. Ni pun complete. Sounds dia memang sangat-sangat best weh. Mary, don't touch that. Okay, produk ni memang sesuai untuk semua family, untuk infant, untuk adults, untuk orang tua pun boleh. Sebab sound ni memang membantu juga beri ketenangan. Okay. Lepas tu white noise. Okay, dia kata tadi high quality speaker. Timer dia ada timer 30 minit, 60 minit, 90 minit. Ada earphone juga. Okay, dia boleh lah untuk dia tak sediakan earphone, just that dia ada connection tu ada lubang untuk kena untuk earphone. So boleh untuk earphone juga. Untuk USB port pun ada. And sleek compact design. Okay, and rechargeable and direct plug in. Okay, dia rechargeable. So wow, earphone port, USB port, DC charge port, charging indicator. So ni ada list dia, white noise, bla bla bla. Ni surah-surah semua ada. Surah daripada Al-Fatihah, Al-Baqarah, Al-Kahfi, Yasin, Al-Waqi'ah, Al-Mulk, An-Naba, Yasin, macam-macam surah ada. And alhamdulillah nyanyian Islami lah. Alhamdulillah, zikir-zikir, tidur saya banyak sangat ni. Orang ya Allah, bestnya. Okay. So kita buka ni. Okay, dapat USB, dia ada kabel USB. I think this kabel USB tu untuk charge, untuk dia punya charging dia. So ni tempat charging dia, bagus, senang sebab dia boleh rechargeable kan, so senang kan. And this one okay, so inilah audio device dia yang comel, colour pink. Mami memang suka, walaupun anak Mami semua anak boy, so sebab Mami suka pink. But it's okay, I like pink so much. So dia ada sound dia. So ni ada sound, I think this one baca Al-Quran. Yang ni ada nyanyi-nyanyi, yang ni zikir. Yang ni ikut sound tu lah. So dekat sini dia ada dia punya ni panci-panci dia white noise, untuk ocean apa semua, untuk lulabi, untuk Mozart, and surah Al-Quran semua. So yang ni pun tak sure boleh pun tak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
I suka sangat. Siapa ya? Muzamil ke? Sorry, I tadi check balik dia punya surah dia, bacaan dia daripada siapa. I rasa macam Muzamil kan. I suka Ar-Rahman, sedap kan. Surah Ar-Rahman ni memang sangat-sangat menyenangkan. I selalu memang pasang surah Ar-Rahman, Al-Mulk sebelum tidur. Sedap, I suka sangat. Cuba tengok ni. This sound apa? White noise. Ini ombak. Okay, wave sound. Kita tengok dia tercengang. Tercengang dia. Okay, ni lulabi kot. Oh, lulabi macam ni. Oh. So, sound-sound ni dia bagus, apa, dia menenangkan kita, bukan budak je tapi kita juga. And then juga apa, senanglah untuk nak tidur kan. So I beli pun ni cuba untuk nak tidurkan anak, nak tengok macam dia orang senang tak nak tidurkan dia orang. And then this one, oh this one is Mozart kan. Oh Mozart ni sound music apa English ala dulu Mozart. So ni baca Al-Quran. Minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni lagu apa? Lagu Oma Hana. Mari sana alhamdulillah, saya makan alhamdulillah. Wah, best sangat weh. Alhamdulillah. Ni zikir eh. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Oh, once open the power button will remain ended. So dia ada ni manual dia. Okay, ada manual dan juga dia ada warranty. Okay, dia warranty card dia. Oh, so ni this one warranty card dia for 1 year. Sorry. Okay, ni yang warranty card dia 1 year. Untuk order device ni 1 year, okay? Okay. So korang make sure beli dengan ejen yang apa yang authorized lah. So baru boleh dapat warranty card. Kalau tak kalau yang mungkin bukan authorized tu mungkin tak ada warranty card so. Muka dia pedih. Okay, rasanya sampai itu saja unboxing. So nanti insyaAllah Mia akan buat satu video lain lah untuk review this product. Jadi Mia pun dah jadi agent produk ni. So kalau korang berminat nak beli, boleh je roger ni, okay? Okay, fine. Okay, jumpa lagi di lain video. Bye. La ilaha illallah. Tengok Ime suka.